Ha? Okey, satu tepuk tangan kan. 1, 2, go. Oh yes, Korea! Tasik tu lawa je. Ya Allah. Inilah tempat dia clash tu. Sekejap. Sini. Eh, dekat tasik tu. Tu ha. Jom, kejap. Sabar. Dia masuk plastik je. Dia sejuk kak. Tengok tu. Tasik tu kena air kak. Oh, cantik je. Tasik ni hidup kak. Eh, kena hidup. Cantik gila. Kalau bawa makan hidup. Ini dah jadi. Cantik betul. Tengok tu lorong tu cantik nak. No?